Salam sejahtera dan salam UITM di hatiku. Apa khabar semua? Diharap hadirin di hari yang dihormati sekalian dalam keadaan sehat walafiat. Pada kali ini saya ingin berkongsi tentang pengetahuan asas mengenai perkakasan komputer peribadi. Perkakasan komputer peribadi yang dikenali sebagai PC merujuk kepada semua komponen fizikal yang terdapat dalam komputer yang membolehkan ia berfungsi ia terdapat 13 komponen di dalam komputer peribadi yang anda harus tahu secara asas. Jom, mari kita tokari. Pertama, unit pemrosesan pusat, CPU. CPU adalah otak komputer yang mengenali semua arahan yang dikeluarkan oleh program pengisian. CPU mempunyai dua komponen utama, iaitu unit pengenalian aritmetik dan logik iaitu dikenali sebagai ALU dan unit kawalan iaitu dikenali sebagai CU. CPU juga mempunyai memori sementara untuk mempercepatkan proses pengiraan. Jom seterusnya adalah nombor dua, papan induk yang dikenali sebagai motherboard. Papan induk adalah paparan utama yang menghubungkan semua komponen perkakasan komputer. Ia mempunyai soket untuk CPU, RAM, kad grafik, peranti lain. Ia juga mempunyai port untuk menyambung luar seperti USB, HDMI dan juga untuk audio nombor tiga iaitu memori asas rambak, iaitu RAM. RAM adalah memori sementara yang digunakan oleh komputer untuk menyimpan data dan program yang sedang digunakan. Semakin banyak RAM, semakin cepat komputer berfungsi apabila di menjalankan banyak aplikasi dalam masa yang sama. Contohnya, jika RAM 102 128 lebih cepat berfungsi dibandingkan dengan RAM yang bila RAM 16. Apabila komputer dimatikan, data dalam RAM akan hilang. Seterusnya, nombor 4. Penyimpanan hard disk drive yang dikenali sebagai HDD dan solid state drive iaitu SSD. HDD adalah peranti penyimpanan yang digunakan memutar untuk menyimpan data dan SSD adalah peranti penyimpanan lebih pantas dan tiada bahagian bergerak menjadikannya lebih tahan lasak dan lebih cepat berbandingkan dengan HDD iaitu hard disk drive. Oleh demikian saya galakkan hadirin hadirat semua untuk menggunakan SSD. Seterusnya nombor 5. Kad grafik iaitu GPU. Kad grafik bertanggungjawab untuk memproses, memaparkan gambar atau grafik pada skrin. Kan kreatif juga lebih berkuasa sangat penting untuk memain video, reka bentuk, grafik ataupun aplikasi yang memerlukan pemerosahan visual yang tinggi. Seterusnya, nombor enam. Sumber kuasa Power Supply Unit iaitu PSU. PSU membekal kuasa elektrik kepada semua komponen komputer. Ia menukarkan kuasa elektrik dari sumber elektrik ke sum bentuk yang sesuai untuk komputer yang untuk berfungsi lebih baik. Nombor tujuh, iaitu sistem penyejukan. Komputer melakukan penyejukan kerana semasa berfungsi komponen-komponen seperti CPU dan GPU boleh menjadi panas. Ha. Sistem penyejukan boleh merupakan kipas, kipas penyejuk secai. Ya. Ha. Ya ataupun dikenali sebagai heat sink untuk mengelak kerosakan akibat haba yang berlebihan. Nombor 8 peranti input paparan kekunci nah keyboard dan juga mouse adalah salah satu peranti input utama yang digunakan dalam berinteraksi dengan komputer selain daripada itu juga peranti input seperti scanner juga ada juga webcam yang terdapat, yang boleh juga sebagai peranti input seterusnya Nombor 9 iaitu peranti output. Peranti output seperti monitor ataupun pencetak iaitu printer digunakan untuk memaparkan ataupun mencetak hasil daripada komputer. Monitor memaparkan gambar ataupun teks. Bagaimanapun pencetak iaitu printer menghasilkan salinan physical dari dokumen digital. Seterusnya, nombor 10. Port ataupun penyambung. Komputer memerlukan berbagai port untuk menyambung peranti luar seperti USB, HDMI, internet, audio ataupun VGA. USB, ya Universal Serial Bus digunakan untuk menyambung peranti seperti tetikus, papan kekunci iaitu keyboard ataupun kegunaan lain. Ia terdapat di depan ataupun di belakang komputer anda, port yang disediakan. Dan nombor nombor 11. Kad bunyi. Kad bunyi membolehkan komputer mengeluarkan bunyi. Ia memerlukan untuk memainkan muzik, suara ataupun sebarang audio daripada komputer. Nombor 12. Perisian sistem. Sistem pengenalan OS seperti Windows, Mac OS ataupun Linux. Dikenali sebagai perkakasan dan membolehkan pengguna berinteraksi dengan komputer. OS ini mengurus implikasi dan proses yang sedang dijalankan. Dan akhir sekali iaitu penyambung rangkaian. Nah, ha. komputer boleh disambung dengan rangkaian menggunakan internet iaitu kabel iaitu dengan yang boleh digunakan dengan port yang sediakan di belakang atau depan PC ataupun Wi-Fi iaitu wire tanpa wire. Ini membolehkan komputer menghubung dengan internet dan peranti lain dalam rangkaian tersebut. Oleh itu, hadirin-hadiran sekalian, saya haraplah dengan pengetahuan ini, hadirin-hadiran semua boleh memahami bagaimana komponen-komponen dalam komputer peribadi anda berfungsi bersama-sama untuk membolehkan komputer beroperasi dengan lancar. Akhir sekali dari saya, jangan lupa like, share, komen. Pita Facebook, Pita Instagram, Pita TikTok, Pita X dan juga termasuk Pita YouTube. Sehingga berjumpa lagi, hashtag Pita Prihatin, hashtag Pita Sarawak, hashtag UITM. Di hatiku. Pembudayaan Ilmu Membentuk Adi Wangsa